wabarakatuh. Okey murid-murid, hari ini kita akan belajar bidang adab dan tajuknya adalah Perkenankan Doaku. Diharap murid-murid telah bersedia dengan buku teks pendidikan Islam muka surat 127 hingga 130. Okey, jom tanda tangan kita baca doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Okey murid-murid, jom kita tengok apakah perkara-perkara yang terdapat dalam tajuk Perkenankan Doaku. Okey, murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 127 hingga 130. Okey, ada 4 perkara di sini. Yang pertama, maksud doa. Kita akan tengok apakah yang dimaksudkan dengan doa. Kemudian dalil, iaitu firman Allah Ta'ala. Kemudian tata cara berdoa. Bagaimana cara berdoa yang betul. Dan kemudian kepentingan berdoa. Kenapa kita perlu berdoa? Kenapa kita dituntut untuk berdoa? Okey, kita akan tengok. Kita akan belajar sekejap lagi. Okey, pertama sekali kita tengok apakah yang dimaksudkan dengan doa. Okey, boleh tengok ataupun rujuk buku teks muka surat 128. Okey, apakah doa? Doa ialah perbuatan hamba. Siapa hamba? Okey, kita adalah hamba Allah. Memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey, doa ni adalah satu perbuatan. Kenapa? Sebab kita menadah tangan. Jadi menadah tangan tu adalah perbuatan. Jadi perbuatan kita sebagai hamba Allah untuk memohon, untuk meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi doa ni kita menadah tangan kita dan memohon apa yang kita hajati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey, kita tengok pula apakah dalil berkaitan dengan tajuk Perkenankan Doaku. Okey, dalilnya adalah daripada firman Allah Ta'ala. Okey, firman Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Maksudnya, Tuhanmu telah berkata, berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan. Okey, ini adalah pada surah Ghafir. Jadi, Allah pun ada mengatakan dalam Al-Quran supaya kita sebagai hamba Allah berdoa kepada Allah. Nescaya Allah akan perkenankan. Okey, kita tengok apakah tata cara ataupun cara berdoa yang betul. Okey, yang pertama, niat yang ikhlas kerana Allah lillahi ta'ala. Sebab niat kita ni hanya Allah saja yang tahu. Okey, yang kedua, berwudu. Okey, berwudu, dalam keadaan berwudu. Yang ketiga, menghadap kiblat. Okey, yang keempat, menadah tangan. Jangan kita baca doa, kita lupa nak tadah tangan pula kan. Okey, menumpukan perhatian pada doa. Fokus pada apa yang kita baca, doa yang kita baca. Okey, yang seterusnya, memulakan dengan memuji Allah. Macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, itu kita muji Allah dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks pada muka surat 129. Okey, seterusnya kita sambung lagi cara berdoa yang betul. Selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, seterusnya merendahkan suara. Maksudnya tak perlu kita baca doa dengan cara menjerit-jerit. Okey, kita rendahkan suara kita.
Okey, berdoa dengan penuh keyakinan. Kita yakin dengan doa kita. Okey, doa dibaca dengan tenang dan tertib. Maksudnya tak gupah-gapah baca doa. Nak cepat kan? Baca doa dengan tidak dengan keadaan tergopoh-gapah. Okey, jadi kita baca doa dengan tenang, dengan tertib. Okey, mengucapkan amin selepas berdoa. Mungkin murid-murid pun pernah sebut amin kan? Okay, bila kita dah habis baca doa, okay, kita akan sebut amin. Maknanya kita mengaminkan doa. Jadi murid boleh rujuk buku teks muka surat 129. Okey, sekarang kita tengok pula apakah kepentingan mengamalkan adab berdoa. Okey, tahukah kamu apakah kepentingan kita mengamalkan adab dalam berdoa? Tadi kan kita dah tengok apa dia cara ataupun adab berdoa kan? So sekarang ni kita tengok apakah kepentingan. Kenapa kita perlu beradab dalam berdoa? Okey, yang pertama. Okey, sebelum tu kamu boleh rujuk buku teks muka surat 130. Okey, yang pertama, supaya Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan permintaan. Jadi baca doa yang elok, insya-Allah doa kita akan dimakbulkan. Okey, Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima doa daripada hamba-Nya. Okey, nombor 2, memupuk peribadi yang menjaga kebersihan dan kesucian di diri. Tadi kan dalam keadaan berwuduk kan? Maknanya kita ambil wuduk. Jadi kita menjaga kebersihan diri kita. Sebab Allah ni suka orang-orang yang menjaga kebersihan. Okay, kita dituntut menjaga kebersihan diri ketika berdoa. Okay, yang ketiga, membentuk sikap berusaha dengan bersungguh-sungguh. Maksudnya di samping berdoa kita harus berusaha dan tidak lalai serta leka. Kita doa-doa juga, tapi usaha tetap kena usaha. Maknanya kita nakkan sesuatu, kita usaha, kemudian kita berdoa dan bertawakal kepada Allah. Contoh macam kamulah, kamu nak jadi orang pandai kan? Jadi kamu kena belajar bersungguh-sungguh. Lepas tu doa pada Allah. Tak boleh tak usaha, tak belajar tapi nak pandai. Doa je. Kita sebagai manusia kena berusaha. Jadi itu adalah isi kandungan yang di dalam tajuk perkenankan doaku. Okey, jadi saya harap kamu boleh amalkan dalam kehidupan kamu, dalam kehidupan kita seharian. Sebab apa-apa pun kita akan baca doa kan? Doa makan, doa tidur, doa belajar, doa masuk tandas, memakai pakaian dan banyak lagi doa-doa yang kita belajar. Jadi amalkan dalam kehidupan kita. Okey, sekian dulu pengajaran Ustazah untuk hari ini. Jadi diharap murid-murid dapat mengamalkan adab-adab berdoa yang kita telah belajar tadi dalam kehidupan kita seharian. Okey, itu saja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye.